Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada sinarharian.com.my. Hadi terkilaf, tuduh saya ahli Freemason, tapi tidak minta maaf, kata Anwar. Ketua Pembangkang Datu Sri Anwar Ibrahim mendedahkan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang pernah terkilaf apabila menuduh beliau pro-Yahudi dan ahli kumpulan sulit Freemason melalui satu surat terbuka kepada ulama dunia sebelum ini. Bagaimanapun Presiden Parti Keadilan Rakyat itu kesal apabila duta khas bertaraf menteri itu enggan mohon maaf kepada beliau sehingga kini. Jelas Anwar, apabila pertuduhan berat itu dikemukakan Abdul Hadi melalui satu surat terbuka kepada Pertubuhan Ulama Dunia pada tahun 2020, pihaknya membuat siasatan yang mendapati individu bernama Anwar Ibrahim yang dikaitkan sebagai ahli kumpulan Freemason sebenarnya merupakan warga negara Kanada. Bila saya dituduh sebagai ahli Freemason, saya siasat dan dapati memang ada individu bernama Anwar Ibrahim berasal dari Kanada dan merupakan ahli kumpulan itu. Jadi, saya anggap Tun Guru Abdul Hadi terkilaf karena mungkin dia tersalah anggap individu dituduh adalah saya. Apabila wajah individu bernama Anwar Ibrahim itu ditunjukkan kepadanya, saya kira Abdul Hadi akan mohon maaf. Namun sehingga kini, beliau langsung tidak pernah berbuat demikian. Sekian berita, kita jumpa lagi. Salam sejahtera, bye-bye.